Malam Romantik Anugerah Screen 2019 kini dihiburkan lagi dengan persembahan yang hebat daripada Hail Husaini dan Dayang Nur Faiza, Syamil dan Ernie Zakri, Jamal Abdillah dan Sisi Iman, Aida Jeban, Andy Bernardi dan ramai lagi. Alamilah kegemilangannya di Malam Anugerah Screen 2019, Jumaat 1 November, 9 malam, secara langsung dan eksklusif di TV3.